Bosan mancung ke? Akak bosan lumut, dik. Akak malam minggu, akak kat Taman Esplanade. Okey, macam mana? Okey tak? Sihat tak korang? Ha? Eh, jom lah. Apa lagi? Aku nak tengok korang welcome daripada sana sampai ke, kata apa tu, dekat ni. Sampai ke tempat ni. Signboard jalan tu. Okey? Aku kalau boleh, aku nak tengok kau 18, 16 eh. Tapi, nak macam tu. Gitu nampak tak macam bosnya? Bosnya tak, mak? Aku nak kau wekang eh. Engkau, Arizet, asal kau tanya sotong? Apalah engkau ni? Pakai azot pipe ke? Gitu. Bosnya sangat. Kita nampak macam bosnya, dek. Tapi hati kita baik.